dan ketibaan yang amat berhormat Tan Sri Dato' Haji Muhyiddin bin Haji Muhammad Yassin, Timbalan Perdana Menteri, merangkap Menteri Pelajaran Malaysia. Daripada kawasan bandar, tetapi kita tidak kurang cerdik. Sebab itu saya sebutkan ramai yang capai kejayaan yang cemerlang, saya ucapkan tahniah. Jadi atas dasar itu, pelajar-pelajar yang datang daripada kawasan-kawasan yang dianggap luar bandar, bukanlah ceruk sangat bagus ni, luar bandar, jauh sikit daripada. Dalam kesempatan majlis yang berbahagia ini, Gabungan Majlis Guru Besar Malaysia akan menyerahkan penajaan program Zoom A kepada murid UPSR 2010 yang melibatkan 53 buah sekolah rendah dalam Parlimen Pagung. Program Zoom A merupakan salah satu wadah pembelajaran ke arah kecemerlangan akademik yang berbentuk interaktif menerusi internet. Semoga segala daya usaha ini mampu menjadi pemangkin pembentukan modal insan negara yang cemerlang. Ketua Gabungan Majlis Guru Besar Malaysia untuk menyerahkan penajaan tersebut kepada Yang Amat Berhormat Tan Sri Dato' Haji Muhyiddin bin Haji Muhammad Yassin, Timbalan Perdana Menteri, merangkap Menteri Pelajaran Malaysia.